ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على حبيبنا سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره ووالاه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Amma ba'ad Faya ayuhal ikhwatul mu'minun Wahai sekalian sidang Jumaat yang dirahmati Allah Marilah kita semua bertakwa kepada Allah Seperti mana titah perintah Allah di dalam Al-Quran Supaya kita bertakwa kepadanya dan mati di dalam keadaan menyerah diri kepadanya. Masjid adalah merupakan tempat ibadah dan pusat orang Islam. Orang-orang yang memakmurkan masjid ialah orang-orang yang disifatkan oleh Allah di dalam al-Quran. Innama ya'muru masajidallah Man aamana billahi wal yawmil akhir wa aqamas salat wa ata az-zakat wa lam yakhsha illa Allah fa Hanya sahaja yang memakmurkan masjid Allah Sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat yang menunaikan salat yang mendirikan salat dan menunaikan zakat dan tidak takut melainkan hanya kepada Allah mudah-mudahan mereka itu terdiri di kalangan golongan yang mendapat petunjuk sidang jumaat yang dirahmati Allah maka Masjid perlu diuruskan Dengan ketakwaan kepada Allah Azza wa Jal Dan masjid ini Dihidupkan daripada generasi Demi generasi Kali ini kita ingin membincangkan Satu hal yang mustahak Tentang pengurusan masjid di negeri Perlis ini Iaitulah sikap Mesra kanak-kanak dalam menguruskan masjid di negeri kita ini sidang jumaat yang dirahmati Allah Islam mendidik anak-anak anak-anak yang kita lihat di masjid kita ini dan di luar masjid kita ini mereka lah yang akan mewarisi pengimarahan masjid mewarisi keimanan mewarisi pengamalan agama dan mewarisi perjuangan kita di dalam menegak dan membela agama. Mereka perlu diberikan pendidikan, pujukan dan rasa bangga dan sayang kepada agama ini. Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam contoh teladan yang ditunjuk oleh baginda bagi menunjukkan sikap yang begitu mesra dengan kanak-kanak ini di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam Al Bukhari Abu Qatadah Al Ansari menyatakan kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli wa huwa hamilu Umamah binti Zainab binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam li Abi Al-As ibn Rabi' fa kana idza sajada wada'aha wa idza qama hamalaha adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam bila ketika salat pernah ketika salat sambil mendukung Umamah binti Zainab yakni cucu baginda binti Rasulillah ha? Nabi cucu uh, Do, dokong cucu dia Ha? Umamah ini adalah cucu Nabi Daripada anak Zainab Daripada suaminya Al-As uh, Abil As Ibn Rabi' Wa iza Sajada wa Apabila Nabi nak sujud Nabi letak cucu dia Wa iza qama hamalaha Dan apabila baginda berdiri Dia dukung cucu dia Di dalam salat seperti hadis yang diroyatkan oleh Imam Al-Bukhari Kita Mungkin kalau cucu mari sikit Kacau kita Bergerak pegang cucu pun Kita rasa dah Batal solat kita Tapi contoh teladan Nabi Baginda dukung cucu baginda ketika solat Dalam hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Abu Ya'la ya diriwayatkan oleh Ibnu Abi Shaybah ketika baginda sallallahu alaihi wasallam sedang sujud lama baginda tak bangun cucu dia Hasan dan Hussein panjat dari belakang hmm, baginda apabila baginda jam bangun baginda jawab ibni irtahalani fakarehtu an uajjilahu Hatta yaqdiya hajatahu Cucu aku Tonggang aku, kata Nabi Aku tak suka cepat sangat Biar bagi dia selesai dulu tonggang huh? Biar bagi dia selesai Lepas dia naik atas belakang Nabi Ketika Nabi SAW salat Menunjukkan cucu baginda Ketika itu masih lagi Begitu kanak-kanak Yang kurang memahami Apa yang sedang orang buat ini semua menunjukkan sikap yang ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kemesraan baginda dengan budak-budak. Bahkan Nabi di masjid bila baginda sallallahu alaihi wasallam salat kadang-kala -kadang ada orang bawa anak. Anak dia menangis. Nabi jadi imam Nabi dengar suara budak menangis Nabi cepatkan salat baginda Nabi kesian kat mak dia ha? Di dalam hadis yang diruayatkan oleh Alimamul Bukhari Nabi SAW kata Inni la aqumu ila salah Fa uridu an utawila Fa asma'u buka as sabi Aku bangun menunaikan salat Aku ingat nak panjangkan salat Tiba-tiba aku dengar budak menangis Fa atajawwazu fi salati Maka aku cepatkan salat aku karahiyata an ashuqqa ala ummihi kerana aku tak nak nanti menjadi beban kepada ibunya. Sebab ibu dia takut anak dia menangis kenapa pula. Nabi cepatkan sikit salat Nabi taklah kata Lain kali jangan nak bawa anak main masjid Kacau orang nak semayang Ini adalah contoh teladan Yang ditunjuk oleh Nabi SAW Kita pula dalam masyarakat kita Kadang-kadang macam-macam Kadang-kadang budak-budak yang memang pandai salat Cuma oleh kerana barangkali budak ni kecil lagi Dia mari awal duduk di sahb yang awal Mari orang tua-tua ni Kononnya dia tunjuk dia punya lama dalam masjid ni Budak-budak dia tolak pergi belakang Padahal budak tu datang dulu pada dia Dia yang datang lewat Ini macam satu gangsterism Di dalam masjid Sudahlah datang lewat Tunjuk kita punya orang tua halau budak-budak pergi belakang budak-budak tu datang awal nak solat awal dia yang datang lewat patut duduk di belakang dan lebih duka cerita lagi ada masjid pergi buat sah budak-budak satu kat belakang jangan campur dengan orang tua-tua Al-Imam Ibn Hajar Al-Haythami disebut dalam kitab dia fatwa al fiq al fiq Fatwa al, al fiq al, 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 al kubra Dinyatakan bahawasanya asbiyan mata sabaqul balighin ila saff al awal lam yajuz lahum ikhrajuhum budak-budak jika mendahului orang-orang yang baligh yani budak-budak belum baligh jika budak-budak jika mendahului orang yang baligh pada saf yang awal Tidak boleh untuk dikeluarkan mereka Ini Ibn Hajar Al-Haytami dalam mazhab Al-Imam Syafi'i Sebut tak boleh Kerana Adab dan akhlak yang patut kita tunjukkan di dalam masjid Masjid tempat orang beradab Bagaimana mungkin orang yang mari kemudian Dia pula pergi rampas tempat orang yang mari awal Nabi SAW di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam Al Bukhari baginda menyatakan la yuqimu rajulu rajula min majlisih yajlisu fi Jangan satu orang membangunkan orang lain daripada tempat duduk dia kemudian dia duduk tempat tu. Ah dah bangun bangun. Ini tempat aku. Tak boleh. Kawan tu datang dahulu, Melainkan tempat itu memang tempat berbayar dia punya Ataupun tempat itu memang memang miliknya Masjid milik awam Maka sebab itu Kita nak masjid yang mesra kanak-kanak Walaupun berlaku di tempat lain Jangan kita buat Ibn Abbas Ketika dia masih kecil Belum pun sampai 10 tahun Belum sampai 7 tahun Ketika duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika solat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia tengok Nabi solat malam. Dia datang dia berdiri di sebelah kiri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masa semayang malam di rumah Maimunah. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Ibnu Fa akhadha bi ra'si wa aqamani yaminihi Nabi pegang kepala Ibnu Abbas Nabi letak belah kanan dia ha, Yang ni kalau seorang duduk belah kanan Nabi Nabi tak kata budak-budak kau jauh-jauh jauh pada aku Bahkan Nabi tunjuk Ketika Nabi salat Anas ada di belakang Satu orang anak yatim kecil ada di belakang Kata Anas faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa safaftu ana wal yatim wara'ahu wal ajuzu min wara'ina Maka aku pun berdiri saf aku dan anak yatim duduk belakang Nabi Anas dan orang dewasa Dan seorang wanita tua berada di belakang kami Maksudnya saf budak-budak sama dengan orang tua-tua kalau dia datang awal Dan tak boleh keluarkan dia daripada saf kita tidak ada andaian kalau budak-budak duduk dalam sah Terputus pahala Jamaah Terbatal pahala jamaah Tidak ada Cumanya ada dalam hadis Ulin nuha Orang-orang yang utama Duduk di belakang imam Kerana untuk menggantikannya Karena kalau imam tersilap Dan seumpamanya Batal Yang di belakangnya Orang yang mampu menggantikannya dan andaian andaian sebahagian orang kononnya budak-budak yang belum berkhatan nanti tak bersih budak ni kerana ada najis di bawah kulitnya walaupun ada pandangan yang seperti itu pandangan itu tidak kuat untuk dipegang di bawah kulit orang tua-tua pun macam-macam ada Mengapa kita andaikan apa yang kita tak nampak yang berada di bawah kulit dan kita andaikan berbagai-bagai. Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah. Pengurusan masjid di dalam negeri Perlis ini mesti mengambil kira bagaimana menjadikan kanak-kanak sayang kepada masjid. Hari ini kita dengar ramai anak-anak remaja, kanak-kanak terpengaruh dengan media sosial ini berbagai-bagai pesta hiburan yang menarik hati mereka bukan sahaja di tempat kita mereka tertarik budaya-budaya luar daripada barat timur menarik mereka jika ada artis yang datang majlis hiburan yang datang berpusu-pusu anak-anak orang Islam mereka pula diberikan layanan kegembiraan datang ke masjid Jangan sampai orang tua-tua pula melayan budak-budak macam third class. Kelas ketiga datang ke masjid, mereka tak boleh gembira. Asyik menjadi perhatian, dimarahi, disuruh duduk di belakang. Bila dia duduk di belakang, sama-sama dia, dia tak dapat belajar solat yang betul. Kita suruh dia duduk sama-sama dia. Maka dia akan bergurau senda sama-sama dia, kemudian kita marah kepada dia. Nak semayang ke nak main-main kita kata Tadi dia duduk tepi kita Dia akan disiplin Kita halau dia ke belakang Nabi SAW Ajar anak-anak Suruh kita ajar anak-anak salat Bapa salat di masjid Macam mana nak ajar anak dia Dia kena bawa pergi masjid Muru auladakum bis salah Wahum abna'u sab'a sinin wadribuhum alaiha wahum abna wa ashra dalam hadis yang diruayatkan oleh Abu Daud suruh anak kamu salat ketika mereka umur tujuh tahun jadi bukan pak suruh saja pak kena tunjuk lah pak pergi semaya masjid bawa anak semaya masjid dia belajar daripada bapa macam mana rokok macam mana sujud tujuh tahun suruh satu hari lima kali salat pujuk anak jangan marah Mari kita semayang Jom ikut Abah semayang Jom ikut Ayah semayang 5 kali 360 hari Ataupun 355 hari Bagi kiraan hijri, hijri Kali dengan 3 tahun Berapa ribu kali Anak tu telah diajar untuk salat Diajar, diajak, dipujuk untuk salat Barulah ada hadis, barulah datang hadis wadribuhum 'alaiha wa hum abna'us al-'ashra al ashra pukul mereka ketika umur 10 tahun maksudnya dah beribu kali dah haja kalau tak dengar baru pula pukul tapi tidak mencederakan sekadar untuk mendidik tapi nak bagi faham solat macam mana datang masjid seronok dia datang masjid solat tepi abah dia solat tepi ayah dia bukan datang masjid orang tengok ni budak-budak kau pergi belakang jangan duduk sini ini semua orang-orang kita yang terlebih pandai daripada tunjuk ajar yang ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kononnya mereka rasa mereka orang lama di dalam masjid maka kita akan dapati inilah menyebabkan masjid bukan saja di negeri kita ini di berbagai negeri yang lain tidak mesra dengan kanak-kanak bahkan ada masjid kita pergi dia tulis kanak-kanak tidak boleh masuk ke dewan utama ada masjid tulis kanak-kanak di sof belakang. Buat sof beberapa jauh dia daripada sof yang asal. Ada yang kadang-kadang datang dengan bongkak dan sombongnya. Tengok budak-budak tolak macam tu saja. Sedangkan budak tu dah ada dalam sof. Ini yang disebut oleh Nabi kepada Al-Aqra' bin Habis. Ketika dia melihat Nabi SAW mencium cucunya. Dia kata aku ada sepuluh orang anak. Tak pernah pun aku cium mereka. Nabi kata malah yarham la yurham. Dalam hadis Bukhari dan Muslim. Siapa yang tak kesian, tak sayang ke orang. Tak disayangi. Tak dikesahini dia. Hadirin Jumaat sekalian. Beberapa inisiatif telah diambil. Di masjid-masjid di Negeri Perlis ni termasuk kanak-kanak yang datang ke masjid sebahagian masjid dah buat kita berikan dia wang sekolah ada yang beri 3 ringgit 5 ringgit utama yang datang solat subuh bukan senang nak datang jemaah solat subuh orang tua-tua pun kadang-kadang tak datang sebab sebab nak menggalakkan mereka supaya mereka sayang pada masjid lama-lama dah dewasa mereka datang dengan keikhlasan mereka di dalam hadis Rubaiyah bintu Muawis diceritakan bahawasanya dia kata kunna ba'da zalika nusawwim kunna ba'da zalika nasum kami kemudian daripada itu kami puasa wa nusawwim sibyanana kami mempuasakan anak-anak kami as-sighar yang masih lagi kecil macam mana nak puasa budak-budak yang kecil wa nadhhabu ila al-masjid kami pergi ke masjid Fanaja'alu lahum al min al Kami buat mainan daripada tepung bagi kepada mereka. Ada ah, mainan daripada bulu, daripada kain itu kami buat bagi ke anak-anak. Fa idza baka ahaduhum ala ta'am bila anak-anak tu menangis lapar masa puasa a'tainahu a'tainaha kami berikan mainan itu sehingga indal fitr sehinggalah sampai waktu buka puasa sahabat zaman dulu nak bagi budak-budak puasa ha? kalau tidak dia tak tahan dia lapar bila dia lapar mereka buat mainan ha, main mainan dulu lama-lama dia lupa bila dia lupa sampai waktu buka puasa kerana nak tarbiah didik bawa ke masjid maka kita pun macam tu bagi anak-anak suka datang masjid kerana mereka mewarisi kita kita susah hati kita komen budak-budak hari ini banyak pergi ke tempat-tempat yang merepet dan mengarut tapi bila datang ke masjid Kita tidak mengalu-alukan mereka Menjadi tanggungjawab kita Kempen kita di negeri Perlis ini Dan juga hari ini Khutbah hari ini dan selainnya Berkempen Supaya masjid seluruh negeri Perlis Menunjukkan sikap mesra kepada kanak-kanak Barakallahu <tuh> li walakum fil quranil azim Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dikum Alhamdulillah Alhamdulillahi wahda wa nasara abda la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku walahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salli ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim amma ba'a faya ayuhal ikhwatul mu'minun ittaqullah Ittaqullah wa tazawwadu Fa inna khaira taqwa Wa sidang Jumaat yang dirahmati Allah Berbekallah sesungguhnya sebaik-baik bekalan ialah taqwa Nabi SAW Menyebut di dalam hadis Ma min abdin muslim yad'u li akhihi bi dhahri al-ghaib illa qala lahu al-malaku wala bi mithl tak ada satu orang Muslim Yang doa kepada saudara Muslim dia yang lain Dalam keadaan orang tu tak tahu Melainkan malaikat akan kata Bagi engkau seperti itu juga Dalam hadis Muslim Maksudnya kalau kita doa pada orang supaya dia berharta Kita tengok orang tu miskin Kita naik kereta Tengok dia naik motosikal Dia susah kita kata ya Allah berilah rezeki kepadanya malaikat kata walaka mislu zalika bagi engkau juga macam tu kita tengok orang sakit kita doa ya Allah sembuhkan dia kesian kan ke malaikat kata bagi engkau juga begini Allah sembuhkan kita kita tak bagi tahu dia bukan kita nak supaya dia seronok dengan kita bukan supaya dia pun puji kita supaya dia pun sayang kat kita tak dia tak tahu pun kita doa kat dia kita tengok jiran kita susah Bergaduh suami isteri Kita kata ya Allah Damaikan mereka Kita tak habak pun kat dia Kita tengok kawan kita Orang yang baik dengan kita Tak sihat Kita semayang Kita doa kat dia Dia tak tahu pun kita tak bagi tahu Malaikat doa kepada kita Seperti itu juga Inilah antara sebab Doa kita mustajab bila kita doa kepada orang lain. Seperti mana itu malaikat akan doa kepada kita. Ini merupakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya mudah-mudahan kita semua dapat mengamalkannya. Qulana Allah taala innallaha wa malaikatahu yusalluna alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. <S theaters> Maksudnya sesungguhnya so, malaikat Sesungguhnya Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Wahai orang-orang yang beriman hendaklah kamu berselawat dan salam kepadanya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama salli ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama barak ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Fil alamin innaka hamidun manjidah Allahumma ghafiril muslimina wal muslimat walmu'minina walmu'minat alahya minhum walamwat innaka samii'un qariibun mujibud da'wat wa qadhiyal hajat ya allah ampunilah seluruh kaum muslimin sama ada yang hidup ataupun yang telah mati ya allah berikanlah petunjuk hidayah serta rahmat kepada kami sekalian hamba hamba dan kepada pemimpin kami terutama raja pemerintah negeri Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Ibnu Almarhum Tengku Said Putra Jamalul Lai Dan Raja Muda Perlis Tengku Said Faizuddin Putra Ibnu Tengku Said Sirajuddin Jamalul Lai Serta kaum kerabat baginda Supaya sentiasa beramal dengan kitabmu Dan sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Engkau lanjutkanlah usia baginda berdua dalam keadaan selamat Sihat sejahtera Dan semoga dengan kesihatan yang baik yang engkau kurniakan kepada baginda berdua Telaksananya pemerintahan yang adil Lagi oleh olehmu Ya Rahman, Ya Rahim Kami memohon kepadamu Dengan segala kerendahan diri Sebagai hambamu Engkau indahkanlah akhlak kami Engkau baikilah pergaulan antara kami Engkau peliharalah kami dari penyakit lemah Malas, berpemikiran dangkal dan buruk budi perketi Ya Rahman, Ya Wadud Engkau baikilah keluarga kami Anak isteri kami saudara mara kami, jiran tetangga kami dan seluruh urusan mereka yang kami kasih. Engkau jadikanlah kami umat yang mempunyai ketinggian akal dan budi, mempunyai minda yang unggul dalam menguruskan kehidupan ini dan menjadi teladan yang baik kepada manusia yang lain. Ya Allah, engkau jauhilah kami daripada bala dan kerosakan. Engkau tambahkanlah ni'matmu kepada kami. Engkau berilah kepada kami kebahagiaan hidup dunia dan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah. وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون